Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan isteri Tun Dr. Siti Hasmah Mohamad Ali membuat kepulangan penuh nostalgia ke alma mater mereka di Kolej Perubatan King Edward VII, National University of Singapore hari ini. Tun Dr. Mahathir dianugerahkan ijazah kehormat Doktor Undang-Undang, manakala Tun Dr. Siti Hasmah dianugerahkan dengan anugerah perkhidmatan alumni cemerlang oleh universiti berkenaan. Both governments, the Malaysian government and I'm quite sure the Singapore government also.